inverse function. So yang pertama adalah F inverse adalah one-to-one function. Domain untuk F adalah sama dengan range untuk inverse. And then range untuk F adalah sama dengan domain untuk inverse. And then F composite G inverse dia tak sama dengan F inverse composite dengan G inverse. And then kalau kita nak cari F G inverse, dia adalah bersamaan dengan G inverse darabkan dengan F, bukan darab, compositekan dengan F inverse. So dia kena terbalikkan lah dia punya composite. So macam mana kita nak cari F inverse? So kita kena gunakan property. So property kita adalah F composite dengan F inverse adalah bersamaan dengan X. Okay, so inverse function ni dia banyak menggunakan konsep composite function. So sebab tu you kena faham dulu composite function barulah you boleh buat inverse. Kalau you tak pandai composite function, memang you tak boleh nak buat inverse function. Okay, so kita boleh guna kedua-dua property ni, tapi saya selalu guna yang pertama lah, F inverse adalah sama dengan X. Okay, so kalau kita tengok kita ada buat beberapa contoh. Yang pertama kita buat contoh untuk linear function. So inilah function yang paling mudah lah. Okay, so make sure setiap kali cari inverse, benda pertama yang kita kena tulis adalah F inverse adalah bersamaan dengan X. And then kita compositekan F inverse tu ke dalam kita punya fx. Then kita pindahkanlah function ataupun nombor yang tidak berkaitan dengan inverse. Then you akan dapatlah f inverse adalah bersamaan dengan 2x tambah 3. Dan kita juga buat juga untuk kuadratik. So untuk kuadratik ni dia kena tukar dulu kepada function dalam bentuk completing the square. Barulah kita boleh cari dia punya inverse. Okay, so ini adalah untuk quadratic function. Okay, and then biasanya untuk quadratic kita akan ada dua pilihan. Satu positif and satu lagi adalah negatif. So macam mana kita nak pilih? So kita kena tengok dia punya domain. So kalau dia less than, kita akan ambil yang negatif. Kalau yang greater than, kita akan ambil yang positif. And then kita ada buat juga example untuk exponent dengan log. And then kita ada buat F inverse kuasa 2 sama dengan berapa, and F inverse adalah sama dengan berapa. And then ini adalah contoh untuk eksponen juga. So yang ini kalau kita tengok, bila kita cari inverse function untuk eksponen, kita akan dapat log. And kalau kita cari inverse function untuk log, biasanya kita akan dapat eksponen. Sebab eksponen dengan log ni dia adalah inverse to each other. Okay, next kita nak tengok example kalau dia adalah modulus ataupun absolute values. Okay. Okay, so first kali kita tengok example yang pertama, find the inverse of the following function if exists. So first kali kita kena check lah adakah function ni dia mempunyai inverse function ataupun tidak. Sebab kalau dia tak ada function, tak ada dia punya inverse dia tak exist, then kamu memang tak boleh lah nak cari dia punya inverse sebab dia tak wujud pun. Okay, so macam mana nak tahu inverse function tu diwujud ataupun tidak? Kita kena make sure function tu adalah one-to-one function. Okay, so kena make sure yang function tu adalah one-to-one function. So kalau dia bukan one-to-one function, dia memang tak ada inverse ataupun dia tak exist dia punya inverse. So macam mana nak test one-to-one function? So saya dah ajar dah, ada dua cara. Yang pertama kita guna algebraic. Dan yang kedua adalah kita guna graphical method ataupun horizontal line test. Okay, so depends lah nak guna yang mana satu yang kamu nak. Okay, tapi saya sarankan gunalah graphical method sebab kita dah belajar dah macam mana nak lukis graph. So better guna graphical lah. Okay, tapi kalau tak suka graph boleh guna algebraic.
Okay, so untuk yang pertama, kita ada fx sama dengan modulus x. So first kali kita nak tengok adakah dia one-to-one function ataupun tidak. So saya lukis dia punya graph. Okay, so graph modulus dia basic lah. Okay, so ni adalah graph modulus ataupun graph absolute values. So kita akan gunakan horizontal line test. So boleh ambil pembaris and then you baris lah dekat mana-mana satu, dekat mana-mana bahagian pun. Okay, so kalau kita tengok dia akan touch dekat 2 point. Okay, so bila touch 2 point maksudnya dia bukan one-to-one function. Okay. Okay, so ni adalah jawapan dia. By using horizontal line test, it intersect at more than 1 point. Therefore, it's not one-to-one function. Okay, so bila not one-to-one function, dia punya inverse dia tak exist lah. So tak boleh nak cari dia punya inverse. Okay. Okay, ni kita tengok pula graf yang kedua. Sorry, function yang kedua. So function yang kedua kita ada fx sama dengan modulus x tambah 2 di mana x less than or equal to negative 2. Okay, so kalau kita lukis dia punya graf. So x tambah 2 sama dengan x negatif 2. Okay, so basically ni adalah dia punya graf. Tetapi dia ada bagi domain. Okay, dia ada bagi nilai x. So x je adalah kurang daripada negatif 2. So maksudnya negatif 2 dan ke bawah ataupun less than negatif 2. So kita buat bulatan dan kita akan hanya consider sebelah kiri sahaja. So yang sebelah kanan ni kita boleh padam. Okay, so daripada sini kita boleh lukislah dia punya horizontal. Okay, horizontal line test. So boleh letak kat mana-mana. Okay, so kalau kita tengok dia intersect dekat 1 point. So bila dia intersect 1 point, dia adalah one-to-one function. So bila dia one-to-one function, maka dia akan ada inverse. Okay, so yang ni nanti boleh tengok lah dekat nota yang sebelum ni macam mana nak cari dia punya jawapan dia. Okay, so bila dia dalam one-to-one function, maka dia punya inverse adalah exist. Okay, maksudnya wujudlah dia punya inverse function. So bolehlah kita nak cari. Okay, so macam mana nak cari untuk graph ataupun function modulus. Okay, sebabnya function modulus ni dia ada dia ada dua nilai, satu positif, satu lagi adalah negatif. Okay, so first kali sebab kita nak cari
yang X dia kurang daripada negatif 2, so kita kena pecahkan kepada 2 bahagian. Satu positif X tambah 2, satu lagi negatif X tambah 2. So yang ini adalah untuk X greater than or equal to ataupun greater than negatif 2, dan ini adalah untuk X less than or equal to negatif 2. Okay, so disebabkan dia punya X dia kurang daripada negatif 2, dan kita akan pilih yang bahagian bawah. Okay, so kita akan ambil yang bahagian bawah dan barulah kita boleh cari dia punya inverse. Okay, so untuk cari inverse, first kali you kena buatlah F inverse X adalah bersamaan dengan X. Okay, so lepas tu masukkan dia punya function. So dia akan jadi negatif F inverse X tambah dengan 2 sama dengan X. Okay, and then macam biasalah kita pindahkan semua ke sebelah kanan. So first kali kita pindahkan negatif, so dia akan jadi F inverse X tambah dengan 2 sama dengan negatif X, and then pindahkan 2, so dia akan dapat F inverse X sama dengan negatif X tolak 2. Okay, so ni adalah dia punya inverse function. Okay, so untuk modulus ni memang kita kena tukar dulu sebab kita nak tahu function dia, kita tak boleh nak guna yang modulus ni. Okay, sebab dia ada dia punya domain dia kurang daripada negatif 2. Kalau dia greater than 2 ataupun greater than negatif 2, kita akan ambil yang atas lah. Okay, so you kena tahu macam mana nak pecahkan dia kepada 2 bahagian. Okay, next kita pergi kepada soalan nombor 3. Soalan nombor 3, fx sama dengan modulus x tolak 3 tambah 2 for x greater than or equal to 3. So yang ini lebih kurang sama lah. Okay, so fx sama dengan modulus x tolak 3 tambah 2 for x greater than or equal to 3. Okay, so sama juga kita kena tengok adakah dia exist ataupun tidak. Tapi berdasarkan function ni pun kita dah tahulah sebenarnya dia exist sebab modulus ni dia tak dia tak exist kalau dia tak ada ni. So kalau dia domain ni dia tak ubah, dia tak exist lah. Macam soalan pertama tu dia tak exist. So yang ni kita ada 3. So kalau 3 dekat kanan. Okay, so yang nak lukis graf ni pun kita dah belajar kan. So saya akan terus lukis je lah. And then kalau X sama dengan 3, dia akan jadi 2. So graf dia adalah senyum. Okay, so basically inilah lebih kurang dia punya graph. So now, dia punya domain X adalah lebih besar daripada 3. Okay, so kalau kita tengok daripada graph, X 3 dekat sini kan. So kalau dipanjangkan sampai jumpa graph, then buat bulatan, and then X lebih besar daripada 3. So maksudnya dia ke kanan. So yang kat sebelah kiri ni kita akan delete. Okay, so ini adalah dia punya graph. Then macam biasa ambil pembaris dan lukislah graph horizontal line untuk tengok adakah dia one to one function. So daripada sini kita tahulah dia adalah one to one function. Okay, so bila one to one function then barulah kita boleh cari dia punya inverse. So untuk cari sama juga kita kena pecahkan dia kepada 2
bahagian. Satu negatif, satu lagi positif. Okay, so yang pertama adalah kalau positif, X tambah 3 tambah dengan 2, X lebih besar daripada 3. And then satu lagi adalah negatif, X tolak 3 tambah dengan 2, where X less than 3. Okay, and then kita akan ambil yang bahagian atas lah. Okay, so kita akan ambil yang ni sebab kita punya X adalah lebih besar daripada 3. So kita boleh cari dia punya inverse. Alamak. Okay, okay saya buat kat sini. F inverse X adalah bersamaan dengan X. So inilah benda yang wajib untuk kamu cari bila nak cari dia punya inverse. And then kita masukkan dia punya function. So function dia adalah X tolak 3 tambah 2 kan. So ganti je X tu dengan F inverse. So F inverse tolakkan dengan 3 tambahkan dengan 2 sama dengan X. Okay, and then macam biasalah kita pindahkan semua yang tidak berkaitan dengan F inverse ke sebelah kanan. So dia akan jadi F inverse X ataupun kita boleh tolak negatif 3 tambah 2 akan jadi negatif 1 lah kan, sama dengan X. So kamu punya F inverse adalah bersamaan dengan X tambah 1. Okay, so ini adalah kamu punya F inverse di mana dia punya X adalah greater than or equal to 3. Okay, so like I said before, kalau you okay dengan composite function, then untuk cari inverse tak ada masalah. Lepas tu saya bagi latihan composite function tu. Supaya kamu mahir composite function, and then bila nak cari inverse, dia tak ada masalah. Dia jadi masalah bila kamu tak reti in composite function, so inverse tu pun akan jadi masalah. So tolonglah kepada siapa yang tak tahu lagi composite function tu, tolong belajar macam mana nak cari composite function. Kalau tak memang inverse pun memang tak boleh nak buat. Okay. So habislah soalan untuk modulus ataupun absolute values. So kalau untuk absolute values ni kita akan ada akan ada dua pilihan lah, dua function yang berbeza sebab dia modulus. Okay, next kita buat latihan. Okay, so soalan pertama, find the inverse for fx sama dengan 3 tolak x. And soalan kedua, given that fx sama dengan 2 tambah square root x tolak 4 for x greater than or equal to 4, find expression for f inverse. So kena cari inverse dua-dua lah. Okay, so saya bagi masa 5 minit dan kita akan minta dua orang untuk bagi dia punya jawapan.
Okay. Adakah yang dah siap? Okay, ada yang dah siap? Okay, first kali dia nak cari fx sama dengan 3x. So, first kali kita kena letaklah f inverse sama dengan x. And then kita ganti je x tu dengan f inverse. So dia akan jadi 3 tolak f inverse x sama dengan x. And then pindahkan 3 jadi tolak 3. And then pindahkan negatif, dapatlah 3 tolak x. Okay. And then soalan yang kedua, given that x 2 tambah square root x tolak 4, x greater than equal to 4. So yang ni dia nak tengok lah adakah dia exist ataupun tidak.
So ni adalah dia punya horizontal line. Okay, very good. And then dia punya graph. By using horizontal line, intersect at only one point, therefore is one-to-one function. Okay, so betul lah. Kalau dia jawab penuh macam ni, then betul. Okay, and then dia cari dia punya inverse. Okay, first kali f inverse sama dengan x. And then digantikan x tu dengan f inverse. Okay, pindahkan 2. And then dia pindahkan square root. So dia akan jadi basically dia guna squaring both side lah sebenarnya. Okay, squaring both side sebab kita nak hilangkan dia punya square root kan. So untuk hilangkan square root, kita kena square both side. And then hilanglah dia punya square root. Tapi yang sebelah kanan tu dia akan ada kuasa 2. Then pindahkan 4. So dia akan jadi x squared tolak 4x. F betul. Tapi kena tambahlah x. Berapa? X greater than or equal to 4. Okay, so very good. Ezekiel, thank you very much. Okay, so itulah cara dia macam mana kita nak cari inverse. Yang pertama adalah linear function, yang kedua adalah square root function. So saya harap semua pelajar dapat jawapan yang sama lah. Okay, so benda ni kita kena buat dulu baru kita nampak betul ataupun salah. Okay. Okay, okay. Okay, so basically kita dah habis lah untuk inverse function. So nanti kita akan buat tutorial question and kita akan discuss further in the tutorial punya class untuk inverse function. Okay, so rasanya itu sahaja untuk hari ini. Cuma minta bagi tahulah kepada Airil, Faikah, Jorina supaya datang kelas. So macam dah 2 kali datang.